Assalamualaikum. Oke, di sini adalah bahagian 3. Saya tunjukkan bagaimana cara untuk aplikasikan lagi mana-mana teknik yang kita mahukan yang telah saya tunjukkan pada bagian 1 dan 2 pada objek yang sebenar. Oke, untuk di sini saya mewarnakan bahagian daun ini dengan warna kuning dahulu, lapisan yang pertama. Jangan terlalu tekan pensel warna ya untuk lapisan pertama nih. Oke, lepas itu saya letak hijau muda juga untuk di luar bahagian luar kuning, memenuhi bahagian daun. Sama juga ya, jangan terlalu tekan untuk lapisan yang pertama ini. Oke, seterusnya saya ambil warna hijau yang gelap sedikit untuk bahagian luar dia, lebih menampakkan tone dia ini nanti. Baiklah, di sini saya mengambil pensel warna hijau muda ataupun hijau yang lebih terang sedikit untuk saya blend. Maksudnya kita adun warna itu supaya menyatu, nampak kesatuan di situ. Nah, di sini saya blend hijau muda dengan hijau gelap serta warna dasar tadi ya, yang lapisan pertama. Di sini saya menggunakan teknik blend and pot secara ulang-alik untuk memblend warna yang ada. not a game, it's a rich thing.
Untuk lapisan akhir ini saya menggunakan warna kuning untuk saya blend keseluruhan warna yang ada. Oke, boleh dilihat warna kuning ini ia membuatkan keseluruhan warna ini lebih menyatu dan lebih terang. Ini kita panggil juga yellow green.
Oke, ini adalah hasil akhir yang telah saya tunjukkan dalam teknik mewarna. Saya harap rekan-rekan di luar sana ataupun adik-adik di sana boleh mencuba. Terima kasih kerana menonton video ini. Like, share, dan subscribe. Terima kasih.